putri yang bernama Alice. Dia merupakan seorang putri yang sangat cantik dan memiliki sebiji bola emas. Dia sangat suka bermain dengannya. Pada suatu hari, ketika Putri Alice sedang bermain dengan bolanya di tepi kolam, tiba-tiba, bola emas kesayangannya melantun masuk ke dalam kolam. Dia berasa sangat sedih dan menangis. Tiba-tiba, dia terdengar suatu suara yang berkata, sesuatu dan dia, wahai putri yang cerita, mengapakah kamu bersedih hati? Putri menoleh sekeliling dan mencari suara tersebut. Dan kelihatan seekor katak yang ada di tepi kolam. Jadi Putri Alice pun menceritakan mengenai kejadian tersebut kepada si katak. Si katak berkata, saya boleh tolong mendapatkan bola emas itu kepada kamu. Tetapi kamu perlu memenuhi permintaan saya. Apakah permintaan kamu? Adakah barang kemas atau mahkota? Tanya Putri Alice. Tidak, putri kesayanganku. Si katak bersorak. Saya hanya ingin kamu makan bersama-sama dengan saya dan mengizinkan saya tidur di atas katil kamu. Selepas mendengar permintaan si katak, Putri Alice bersetujunya. Selepas itu, si katak pun melompat masuk ke dalam kolam dan mendapatkan bola emas itu kepada si putri. Selepas Putri dapat balik bola kesayangannya, dia terus membawa bolanya lari balik ke istana dan tinggalkan si katak itu. Si katak itu segera menjerit, Tunggu! Bawakan saya sekali. Tetapi Putri tidak mengindahkannya dan terus berlari dan meninggalkan si katak. Pada malam itu, apabila Putri Alice sedang menikmati makanan malamnya bersama-sama dengan ayah andanya, tiba-tiba tok terdengar ketukan pintu. Raja pun menyuruh Putri Alice membukakan pintu. Lebih dalam masuk dan buka pintu. Apabila Putri buka pintu dan terangkap, si katak berada di depan pintu. Apabila Putri Alice menangkap si katak di depan pintu, dia segera menutupkan pintu tersebut dan lari balik ke sampingan ayah andanya. Raja pun heran, lalu bertanya, siapakah di bawah pintu itu? Kenapa kamu tidak menjemputnya masuk? Putri Alice pun menceritakan peristiwa yang telah berlaku pada pagi tadi. Selepas mengetahui peristiwa yang telah berlaku, Raja pun berasa sangat marah dan berkata, sebagai seorang manusia, kita harus berpegang kepada janji dan tidak boleh mengkhianati. Bukakan pintu dan jemputkan si katak masuk. Putri pun segera menjemputnya masuk dan menghidangkan bersama dengan si katak. Terima kasih. Mengerti makanan bersama dengan si katak. Sedapnya. Selepas makan malam, Putri Alice pun membawa si katak ke biliknya. Alice bawa si katak ke biliknya. Selepas masuk ke dalam bilik Putri Alice, si katak pun terus melompat ke atas katil Putri Alice. Tiba-tiba, ansap loh. Dan menjadi seorang putra yang sangat kacak. Putra pun berkata, terima kasih putri kesayanganku. Saya disumpahkan oleh seorang ahli sihir yang betul menjadi seekor katak. Untuk memulihkan sumbangan ini, perlulah
memenuhi permintaan saya dan menolong saya dengan ikhlas. Barulah saya dapat mengembalikan diri saya. Wahai Puteri Alice yang cerita, sudikah kamu mengawinkan dengan saya? Tanya putra. Puteri Alice pun menyalut kepadanya dan bersetuju dengannya. Selepas itu, mereka hidup dengan gembira dan bahagia. Lepas itu mereka sempat kahwin. Mereka hidup dengan gembira dan bahagia. Okey. Apakah barang kesayangan Puteri Alice? Bola. Bagus. Okey. Siapakah yang menolong Puteri Alice mengutip bola emas kesayangannya? Sata. Betul. Bagus. Tepuk tangan. Apakah permintaan si Sata? Siapa tahu? Makan? Makan bersama dengan Puteri. Bagus. Dan nak apa? Nak tidur di atas katil Puteri kan? Okey. Seterusnya, kenapa Raja marah kepada Alice? Kenapa Raja marah? Kenapa dia marah? Kerana Puteri itu mungkin janji. Okey, bagus. Siapakah sebenarnya si kakak itu? Siapa tahu? Siapakah si kakak itu? Siapakah si kakak itu? Putera, okey. Dia adalah seorang putera yang sangat kacau. Yang sangat kacau. Okey. Dalam cerita ini, apakah yang kamu dapat belajar? Apakah yang kamu sudah belajar? Tidak boleh. Kita sebagai seorang manusia, kita tidak boleh mungkin janji. Nah, mesti berpegang kepada janji. Okey, bagus.